Assalamualaikum. Jumpa lagi dengan Kak Zee sini. Hari ini Kak Zee berada di kedai makan RM 2 ringgit dekat Bukit Keteri. Bukit Keteri boleh. Ni pada kawan-kawan yang duduk ke utara ni, kalau mai Perlis ni jangan lupa mai ke kedai RM 2 ringgit lah. Dekat Perlis ni, dekat Bukit Keteri. Jom kita pergi tengok apa menu-menu yang ada dekat warung kedai 2 ringgit lah. Jom. Inilah antara menu-menu yang ada dekat kedai T2 ringgit lah. Ni menu-menu nasi daging, nasi kambing, ada bihun sup, ada laksa, ada kuetiau, ada nasi ayam. Yang nasi daging ni ada yang special, ada yang biasa. Nasi daging, nasi kambing pun ada. Ada yang special RM 7 ringgit. Yang biasa RM 7 ringgit. Yang special RM 10 ringgit. Nasi kambing. Laksa, mi kari, pasembok, semua ada. No? Semua RM 2 ringgit saja. Okeylah, murah-murah lah kan. Di zaman sekarang ni ekonomi. Kedai ni dekat tepi jalan lah. Tepi jalan nak pergi ke Bukit Jernih. Bukit Jernih lah dia tengok. Kedai ni buka pukul 10.30 pagi. Tutup pukul 7 malam no? Cuti hari Rabu. Hari Rabu cuti. Yang ni pergi sana ni jalan nak pergi Bukit Jernih lah. Nak pergi mandi manda apa semua. Dekat sini ada lah. Ini harga minuman pula no? Menu yang Kak Zee order, mi kari, bihun sup, dan Abang Aril juga makan bihun sup lah. Banyak RM 2 ringgit. Banyak lah. Kalau tak cukup boleh tambah mur-mur saja RM 2 ringgit lah. Abang Aril pun makan bihun sup juga. Kedai ni duduk kat tepi jalan saja lah. Untuk kawan-kawan yang duduk jauh kan, nak main sini, Kak Zee ada letak lokasi dekat bawah lah. Lokasi kedai ni dekat bawah. Okay, tengok. Mana tahu lepas makan-makan nak pergi Bukit Jernih ke.
Kalau nak tahu Bukit Jernih macam mana, ada juga dekat video Kak Z pun ada juga. Nah. Mai. Kawan-kawan Kak Z dah makan dah kenyang dah. Kak Z tadi order mi kari, bihun sup. Memang memang sedap lah. Macam-macam ada dia apa? Moye sup dah. Laksa mai. Kalau ada kawan-kawan yang mai pelih ni jangan lupa singgah ni nya. Dekat Bukit Keteri ini. Memang sedap lah. Dia banyak lah juga kan, dia banyak dia makanan dia walaupun RM2 ya. Kalau tak cukup juga tambah lagi. Dia lepas mandi lepas makan ni dah kenyang ni, boleh lah kita mandi manda dekat Bukit Jernih lah. Lebih kurang dari kedai ni pergi ke Bukit Jernih ni 3 km lah lebih kurang. Boleh mandi manda kat sana, kat Bukit Jernih lah. Kawan-kawan main pulih ni, singgah lah dekat sini, dekat Bukit Keteri. Sekian dulu video di kedai makan di RM2 lah, dekat Bukit Keteri Perlis. Sekian dulu kawan-kawan yang belum subscribe, tolong subscribe ya. Kalau kalian dah subscribe tu, Kak Z ucapkan terima kasih banyak. Jumpa lagi.